Morgans, I'll avenge you. Hey, hey, you, you, I wanna prepare. Be the girl. Missing, missing. I'm under attack. Mid bottom. Mid bottom. Coming, coming. Udahlah, janganlah belok aku, babi. Hantai ayam. Tak boleh, tak boleh. Wah, dapat, dapat, dapat. Mid dead. Tua mid pecah. Tengah tengah sibuk kat bottom. Tengah apa nampak. Kami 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 kami. Wait, wait, slow eh. Tengah cooldown. Haji, haji, haji. Terbang haji. Aku tak ada apa. Tak ada ulti. Sorry lah. Tak siapa nak ke depan. Ke depan lah gila. Aku dah datang. Tak nak datang sini. Semua takut. Siapa? Aku dah datang pun takut. Boleh menang fight tu dulu. Masa tak ada orang nak ke depan tu tadi? Bapak pusi tu ni. Kenapa mengiyak tak nak ni? Bulat aku kan. Aku dah aku datang tadi, tak ada datang aku. Kau kena beli Lincoln dulu eh. Kill. Dua pen lagi. Babi semua tagi aku sial. Your top tower is under attack. Guys, aku balik TP. Balik TP. Your bottom tower is under attack. It cries. Your bottom tower is under attack. Boleh kalau nak chase. Oi, fuck mati aku gila. Babi. Aduh, strike tu kau pula. Silent as a sleep. Aduh, penat dah ni. Right. Mati, yep. Makan dua, bayar tangga dua. Dang fight ni, korang kalah kalah kalah. Kalah. Okay.
apa aku cakap gopak ni useless gila. Cakap sikit. Azim, Azim, Azim terbaik, Azim, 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 oh, Abang Azim, Abang Azim, make me horny, Abang Azim, sikit-sikit je, Mak, sikit-sikit. Abang Azim, sikit-sikit je, Babi, suki, Mak. Abang Azim, gila, Abang Azim. Abang Azim, triple kill. Apa hal ni? Meh, babi kau. Benda sial. Gila elok bodoh. Abang dapat kan aku pergi push tower. Abang Haji ultra kill. Abang Haji carry the game lah. Dia bodoh masalah bunyi gig teruk bodoh meh. Can anyone beli buy Aetherial or what? I'm on the way, Lincoln. Okay, boleh balik. Tapi tunggu dulu. Nah, I mean like Aetherial ni. Apa dah bagi? No, terus penuh, babe. Nice positioning doh, nice positioning, sumpah. Macam mana aku nak position kalau benda bodoh ni ada bling and tak ada siapa nak buka. Ni sial. Buka vision. Ada makan cheese. No more cheese, no more cheese. Nice, nice, nice. Oh, kata. Aku tunggu pak ni ke depan. Naik. Aku jangan dahinya tu. Hey, babi. Nice. Nice.
Neko. Tahan babi, tak ada tahan. Aku pergi push ni. Jom lah. Aku dah yang dix. Tahu. So. Boleh. Ni pergi mak ni target aku bodoh. Mana dia? Ni. Ni. Mantek lah tak ada bila. Mampus lah. Aku objektif lu. Kau nak pergi dia. The enemy's middle tower has fallen. Mampus. Main belakang lah. Bodoh lah. Balik. Bro, objektif je. Saya kerja asyian. Aku kerja objektif. Jangan nanya banyak kali boleh ya? Kan? Nice one, Azim. Aku pergi cari jap. Tak ada mana. Hai korang lagi. Sekejap. Semua hidup kan? Aduh, spirit sini. Alamak, terkena. Apa yang tebal sangat, mana bodoh ni? Mati. Nice. Eh, kena block gila. Kita block kita, nice. Dia briefing. Kena. Mana ori? Mana ori? Ni. Nice, neko. Boleh dikali batu. Nice, end game. Dah lah babi, aku dengan Hajim carry. Kau banyak cakap pula. Azim, aku ada 10 kill dalam 10,000. Sup, aku ada 9,000. Bukan kita ya? Aku suruh dorong 45, aku cuma itu sampai mati.